Meja kita pakai tadi mah. Meja tu pun di bawah. Ada tak ni? Okey, baik. Itu apa bang? Lagi. Dua ke? Maksudnya dia mak. Maksudnya? Tolong ke? Ni yang penting ni. Cuba bawa itu.
Dingin. Kau tarik je aku tak. Susah sikit. Tengah tak sentuh kan? Itu kita punya bersih pasal. Ni. Apa ini? Ni. Apa ini? Ni. Apa ini? Tak bisa. Murah itu kan? Ini Punya itu apa? Nak letak sini, lepas tu sini tak nak masak. Sebab sini tak boleh, dia macam bawah sikit.
Buka ni. Bulan ni. Nak pergi dari mana? Jom ambil. Mama nak kamu. Lagi dah dapat. Oh, juga apa? Kalau ni ada yang kena beli. Benar benar. Ini. Kita bawa lagi sini. Oh, rumah. Itu semua. Sini kita. Subuh tadi dah ajak lah. Kalau ni, 26. tahu lah. Hari Sungai. Kita dah habis. Apa dia? Mana? Tu. Oh. Ni mana dekat air ni. Mama. Mana?
Ada bau demam. Gila lah. Bila ni dia nak pintar. Wah, batu-batu banyak kan ni. Kalau dah, ada sikit je jauh dia. Kayu ni banyak. Yang tahu lagi. Tapi kan. Nak tambah air. Tambah air sendiri. Tambah lah. Dulu. Syah. Habis kata jom ni tak payah. Banyak. Dalam beg dulu.
Bandung ni. Oh. Apa tu? Kicap. Kena buka. Nampak tau kita dia. Tengok kita ni. Kita ada unit media Dia tangan khas daripada KBS dan kesihatan. Hai. Jelly. Tunduk je. Tunduk je. Tunduk nasi ke? Ada sendok nasi? Sendok nasi. Ada. Nasi tu ada. Ada ke? Dah ada. Sekali ke bawang ni? Kayu ni? Semua. Wasim. Telefon. Right. Kenapa lah sekarang mau datang? Tadi datang pun. Patah kucing. Tu eh? Memang ada. Mana? Ada. Mana? Betul lah. Tapi kalau Johor, cepat tak ada tau. Ada cekut dia sedap. Kan? Kalau tak tipu-tipu. Saya suka tipu. Tu lah, macam ni ya. Saya suka dengan dia. Masa tanah. Benda air saya suka. Dia macam tak tipu. Hei. Ini ada syarat ni. Asyik, jom balik. Gambar. Air dan air dan
Air je. Mana dia ni? Tengok ni apa? Takut dia nampak ni. Kopi. Dah lapar dah orang ni tu. Ni nak bagi dia sejuk. Pendam dah ni ha. Dulu tak pecah kan masuk Dah kat bawah. Timun ada tak? Ya, masuk dah ni. Teruskan. kat di atas. Ambil nasi dulu. Ambil nasi dulu. Ada dekat. Tak apa. Dah tu kau kata. Dah, letak je.